pendekatan terhadap penyatuan dan perpaduan adalah amat jelas dalam konsep keluarga Malaysia. Apa jua perbezaan yang ada antara kita, sama ada perbezaan agama, bangsa dan fahaman politik, janganlah sampai digadai nikmat penyatuan dan perpaduan yang ada. Segala masalah mahupun perselisihan perlulah diselesaikan secara sebuah keluarga, iaitu keluarga Malaysia. Simpulan bahasa menyebut cincang air tidak putus, pangcong abu tidak berbekas. Kami di negeri Terengganu amat menyambut baik konsep ini dan ianya selari dengan pendekatan kerajaan negeri yang membawa pendekatan politik matang dan sejahtera, politik kasih sayang. pendekatan terhadap penyatuan dan perpaduan adalah amat jelas dalam konsep keluarga Malaysia. Apa jua perbezaan yang ada antara kita, sama ada perbezaan agama, bangsa dan fahaman politik, janganlah sampai digadai nikmat penyatuan dan perpaduan yang ada. Segala masalah mahupun perselisihan perlulah diselesaikan secara sebuah keluarga, iaitu keluarga Malaysia. Simpulan bahasa menyebut cincang air tidak putus, pangcung abu tidak berbekas. Kami di negeri Terengganu amat menyambut baik konsep ini dan ianya selari dengan pendekatan kerajaan negeri yang membawa pendekatan politik matang dan sejahtera. Politik kasih sayang Baik, bertemu kembali kita dalam TV Darul Iman pada hari ini 29 Jun bersamaan dengan hari Rabu pada hari ini insya-Allah dan sekarang ini kita bersama dalam slot bicara jabatan kerajaan insya-Allah kita akan bicarakan satu topik yang telah pun diberi uh, tajuk insya-Allah dan yang paling penting untuk para tetamu yang ataupun penonton kita yang baru saja bersama dengan kita yang bersama kita saat ini kita minta orang uh, kata kerjasama untuk sama-sama kita sebarkan tularkan kepada sahabat anda kita agar maklumat yang bakal kita kongsi, isu yang bakal kita kupas dapat diterima dan juga sama-sama mengambil manfaat dan juga mengambil maklum setiap apa yang dikongsikan insyaallah. Dan saya akan juga pasti hari ini adalah sangat istimewa perkongsiannya kerana masanya akan tiba tidak lama lagi. Nak tahu apa dia? Sebentar sahaja lagi insyaallah. Bersama dengan saya pada hari ini adalah yang yang berusaha Ustaz Ahmad Mukrim bin Haji Adnan selaku pengurus Akademi Kepimpinan Al-Fatih hmm. yang akaf tadi tu. Akaf tu adalah Akademi Kepimpinan Al-Fatih insyaAllah Akademi ini ditubuh untuk uh, melahirkan generasi ataupun pelapis-pelapis Anak-anak muda yang jiwanya hebat, jiwanya kental Untuk terus menjaga dan juga mewarisi uh, kepimpinan pada masa akan datang insyaAllah Jadi untuk pemulaan ini silakanlah Fadhil, uh, tetamu kita Untuk memberikan sedikit mukadimah mungkin ke barangkali Silakan Al Fadhil Ustaz uh, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man amma ba'd. Yang saya hormati lagi saya kasihi sahabat saya uh, saudara Ustaz Mukhtar. Uh, tidak dilupakan kepada seluruh uh, pelaksana dan juga daripada ahli kaki tangan uh, UPDI dan juga Al Fatih Terengganu. Uh, untuk yang pertamanya bagi uh, permulaan perbicaraan kita pada pagi ini bila setuh tentang AKAF singkatan kepada Akademik Kepimpinan Al-Fatih Terengganu bila sebut tentang Al-Fatih ni dia dapat mengimbau kembali kepada satu kisah yang telah berlaku dalam sorotan sejarah dunia Islam bagaimana seorang pemuda yang memiliki kepimpinan yang jitu yang baik sehingga melahirkan konsep kepimpinan yang unggul yang menjadi rujukan kepada semua lapisan masyarakat tidak kira usia dan juga bangsa. Disebut tentang Al-Fatih, saya teringat kepada satu figura yang hebat yang bernama Sultan Muhammad II yang juga dikenali sebagai Muhammad Al-Fatih. Sultan hmm. Muhammad Al-Fatih yang digelar sebagai pembuka kepada satu kota yang telah disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis <coughs> la taftahanal qustatiniah fadani'mal amiru amiraha wala ni'mal jaysh dhalikal jaysh sadaqa rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini nabi sebut akan datang satu masa akan dibuka kota konstantinopel sebaik-baik raja adalah raja yang ada pada waktu tersebut dan sebaik-baik tentera adalah tentera yang ada pada waktu tersebut untuk pengetahuan supaya semua pendengar-pendengar dan juga penonton-penonton sekalian al-fatih adalah satu nama yang hebat Menjadi suntikan inspirasi kepada kita semua Khususnya kepada umat Islam Al-Fatihah juga memberikan gambaran dan juga satu idola Kepada belia-belia uh -huh. uh, Belia dan juga belia wanis Pemuda-pemuda kita yang berada di sana Yang menjadikan contoh ikutan yang terbaik Yang paling dekat Dan yang paling utama semestinya Rasulullah SAW Jadi berdasarkan daripada Sejarah yang berlaku kepada kepimpinan Sultan Muhammad hmm. Al-Fatih ini Maka kerajaan negeri hmm. uh, terinspirasi untuk menubuhkan Ataupun untuk uh, melahirkan satu badan Yang tidak lain dan tidak bukan Itulah badan hmm. yang diberikan dengan nama Ekonomik kepimpinan Al-Fatih hmm. uh, Itu di antara uh, mukadimah ataupun uh, penubuhan uh, kepada Akademik Kepimpinan Al-Fatih itu sendiri. Untuk Akademik Kepimpinan Al-Fatih ini juga, untuk maklumat kepada semua sahabat-sahabat, para pendengar, penonton sekalian yang berada di luar sana, saya yakin ramai yang menonton dan juga ramai yang ingin mengetahui secara lebih terperinci apakah itu AKEF ataupun Akademik <tuh>. Kepimpinan Al-Fatih. Suka saya menyatakan Akademik Kepimpinan Al-Fatih ini adalah satu badan pengelola yang ditubuhkan <tuh>. Di bawah Menteri Besar Incorporated, hasrat daripada Menteri Besar kita sendiri. Hmm. Dia bukan calang-calang lah, bukan satu hasrat yang kita nampak sebagai hasrat yang biasa tetapi hasrat yang sangat-sangat di, dikehendaki oleh kepimpinan utama kerajaan negeri, itulah Menteri Besar. Di bawah Menteri Besar dan ianya telah uh, diberikan naungan di bawah pemantauan ataupun di bawah jawatan kuasa belia. ESCO jawatan kuasa beli itulah yang berhormat Ustaz Wan Ustaz Sukairi bin Abdullah. Uh, dan mempunyai misi yang sangat besar. Uh, vision yang sangat tinggi dan juga yang sangat luas dalam aspek pembangunan beli. Uh, itu yang utama. Jadi, Akademik Kepimpinan Al-Fatih ini juga adalah merupakan salah satu mercu tanda PITAS 2030. Menunjukkan kerajaan negeri mempunyai satu vision yang sangat besar, yang sangat panjang untuk melahirkan uh, generasi yang hebat Maka perlu kepada satu tempoh yang Yang bersesuaian Ia tidak boleh jadikan pemuda-pemuda belia-belia kita ni Nak jadi hebat dalam masa tempoh yang sangat singkat Betul Ada pun kalau kita tengok pendidikan daripada kecil uh, Diajarkan oleh Rasulullah SAW pun, Bermula daripada buaya <coughs> Nak lahirkan pemimpin hebat ni Start daripada buaya tu kena Masyarakat ajar Allah. Dah. Kalau kita didik Anak-anak kita dengan pendidikan yang Selari dengan kehendak syariah, mm -hmm. maka anak ini akan terbentuk dengan uh, acuan agama itu sendiri Allah Allah. Kerajaan begitu juga, kerajaan negeri uh, Kerajaan negeri mengambil satu inisiatif yang sangat baik Bagi menubuhkan akademik kepimpinan Al-Fatih ini Dengan uh, melahirkan belia dan juga beliawanis negeri Terengganu Yang mempunyai satu uh, lonjakan Ataupun satu mercu kepada Signal kepada negeri-negeri lain Itulah belia beliwani negeri Terengganu Ialah yang paling terbaik dalam negara kita insyaallah insyaallah sebab itu dalam mercu tanda PITAS 2030 yang mendukung vision dan juga mission VC dan juga misi hmm. jawatan kuasa pembangunan belia sukan dan NGO Terengganu maka di sinilah lahirnya penubuhan kepada akademik kepimpinan Al-Fatih Terengganu hmm. saya setu sikit uh, untuk moderator Datuk okay. Muktab yeah. uh, saya teringat dalam uh, apa ni Uh, satu kitab yang telah dikarang oleh para ulama. Disebut pada kita untuk melahirkan generasi yang hebat bermula daripada kecil. Para ulama di antaranya yang mengarang kitab uh, Tarbiyatul Aula namanya Syekh Abdullah Nasir Ulwan. Dia mengarangkan satu kitab ni mengajarkan step by step bagaimana kita nak didik, nak acung anak-anak kita ni menjadi hebat. Kerajaan begitu juga. Kerajaan dia melihat kepada mana kita nak mengacukan anak-anak belia kita ni belia dan juga beliawanis negeri Terengganu khususnya supaya pada akan datang waktu yang akan datang dapat menjadi satu generasi yang bukan saja dapat menjadi pelapis kepada kepimpinan negara mm -hmm. negeri bahkan juga melahirkan pemimpin yang berkualiti, yang berkualiti, dan juga yang paling pentinglah bersaksiah mempunyai akhlak yang paling mulia. Kita tak ambuh uh, bahasa Thailand mudah nak ya? kita wakilan mm. ni. <laughs> kita tidak mahu ataupun kita tidak mahu. Uh, tak ambuh. Kita lahirkan uh, pemuda belia belia warna kita mm. yang tidak ada integriti, mm. yang tidak ada saksiah. Sekadang melahirkan. kepimpinan Sekadang melahirkan kepimpinan, <laughs> <tetapi> <laughs> mempunyai peribadi yang sangat buruk. Yep. Tetapi yang kita nak adalah selari dengan acuan dan juga kehendak Islam hmm. itu sebagai pengenalan awal kepada hmm. akademik kepimpinan Al-Fatihah. Perdimuhnya maksudnya kata nak melahirkan suatu uh, kata generasi yang berkualiti, pemuda-pemuda yeah, pemuda dan pemudi mm -hmm. yang berkualiti belia-belia wanisi yang pastinya akan menjadi penjaga warisan yang kita sayangi ini insya-Allah dengan saksiah yang hebat. Jadi uh, ustaz ada sebut tadi berkenaan dengan uh, nak melahirkan anak ataupun nak melahirkan generasi yang baik ini bukan satu perkara yang mudah jangka masa pendek bukan. Betul. Sebagaimana sabda Nabi tadi berkenaan dengan pembukaan kota Konstantin itu sendiri dan juga kelahiran bagaimana kita melihat konsep didikan daripada ayahanda kepada Sultan Muhammad al fatih itu sendiri memberi penekanan yang cukup hebat bermula daripada awal hinggalah ditabalkan sebagai Sultan itu sendiri dan juga konsepnya sesuai dengan apa nama disebut sebagai Akademi Kepimpinan al fatih ini bagaimana disuburkan bermula dengan rohani itu, itu sendiri jadi saksiah yang hebat. Ini yang kita ingin lahirkan. Saya yakin itulah antara objektif yang ingin dicapai oleh uh, yang amat berhormat menteri besar sehingga ditubuhkan akademi kepimpinan uh, Al-Fatih ini sendiri dan juga diberikan uh, juga uh, tanggungjawab kepada ESCO uh, Belia uh, pembangunan Belia. Di sini. Alhamdulillah. Jadi kita nak tahu juga dah tadi kata di di apa di uh, tubuhkan pun hasratkan oleh Yang Amat Berhormat uh, Menteri Besar sendiri. Jadi sejak bila ia mula ditubuhkan dan apakah kata kalau boleh di, di spesifikasikan sebagai peranan, fungsi dan juga tujuan uh, selain daripada yang Ustaz sebut tu untuk melahirkan generasi dan sebagainya. Silakan, khas. Baik, uh, untuk uh, persoalan berkenaan dengan tarikh ataupun tahun penubuhan penubuhan itu sendiri. Akademik Kepimpinan al fatih ini dia telah dirangka pada sekitar tahun yang lalu mm -hmm. uh, dibincangkan kemudian dilaksanakan penubuhan ini pada awal tahun ini tahun 2022. Oleh kerana kerajaan negeri melihat uh, pembangunan uh, selain daripada pembangunan materialistik, pembangunan mm -hmm. uh, apa ni uh, jasadiyah kepada negeri Perlu juga kita membina kepada modal insan Pembangunan peribadi Dan juga akhlak kepada rakyat negeri terdekat mm -hmm. Saya nak sebut satu perkara juga Ustaz Muhtar Hassan Al-Banna dia pernah sebut Nak melihat kepada kekuatan mm -hmm. Keunggulan Satu-satu zaman, satu-satu kerajaan ini lihat kepada generasi muda yeah. Kalau generasi muda pada hmm. waktu tersebut mempunyai kepincangan akhlak peribadi saksiah yang meruduk maka kita akan nampak satu kebimbangan yang besar hmm. kepada kelangsungan pentadbiran kerajaan dan juga uh, apa ni uh, kekukuhan ke ke sesebuah negara dan juga negeri maka terinspirasi juga daripada perkara tersebut uh, akademik kepimpinan Al-Fatih mempunyai peranan fungsi dan juga tujuan. Dia hmm. tidak ditubuhkan secara saya saja ataupun secara uh, sekaligus ataupun tidak ada maklumat tetapi penubuhan ini ada tujuan dia. Mesti hmm. ada tujuan. Hidup gitu juga. Bizarre. Hidup kita ada tujuan. Kalau sekadar hidup nak makan dengan nak minum saja mungkin tak mampu. Hmm. Sekadar makan minum tapi sebagai seorang Muslim, orang Islam dia ada tujuan dia. Akhirat adalah tujuan paling utama. Mendapat reda Allah adalah tujuan utama. Kerajaan negeri meletakkan garis utama kepada pembangunan belia dan juga belia wanita adalah ini. Kita nak lahirkan dan generasi negeri Terengganu ni mempunyai satu generasi yang mendapat keredoan daripada Allah. Sesuai dengan uh, moto slogan negeri maju berkat dan juga sejahtera, penubuhan akademik kepimpinan Al-Fatih dia termasuk dalam moto dan juga slogan ini. Baik. Untuk peranan, fungsi dan juga tujuan. Uh, bertepatan dengan vision ataupun visi iaitu memacu pembangunan belia dan juga NGO sejahtera untuk agama, masyarakat dan juga negara. Hmm. Lahirkan belia yang mempunyai peranan besar yang boleh membangun berdasarkan daripada agama. Kita tak mahu lahirkan pemuda-pemuda <coughs> belia belia kita ni mempunyai pandangan-pandangan yang <coughs> merosokkan. Hmm. Hari ini kita lihat kepada kepincangan pemikiran dengan budaya-budaya luar yang dibawa. Izem-izem seperti kapitalisme, sosialisme dan banyak, -banyak lagi. Izem-izem ini yang cuba diresak masuk kepada pemikiran anak-anak muda. Orang Yahudi dia letak satu garis matlamat. Setelah mana dia kalah dalam peperangan. Perang, perang dengan orang Islam ni kalah. Sejarah membuktikan kepada kepada kita, dunia. Islam mengungguli memenangi dalam setiap pertandingan. Kenapa? Didasari dengan tauhid keimanan yang yang teguh. Hmm. Maka orang Yahudi meletakkan satu garis matlamat, iaitu untuk merosakkan Islam melalui orang muda. Hmm. Kalau berjaya merosakkan pemikiran, dapat brainwash orang-orang muda ni, belia dan juga belawan ni, maka di situlah apa ni dia punya uh, matlamat sudah dapat dicapai. Hmm. Kita lihat kepincangan belia dan juga belia wanis hari ini berlaku di seluruh dunia. Terengganu tidak mahu mengikut orang uh, mengorak langkah sama seperti mana dunia-dunia luar. Maka kerajaan negeri Terengganu meletakkan belia belia wanis mempunyai entiti dan juga berpendirian agama yang teguh. Itu yang pertama. Yang kedua dapat memberi manfaat kepada masyarakat. Dapat memberi sumbangan kepada masyarakat luar. Kita tak boleh lahirkan Belia-belia wanis yang berada dalam dunianya sendiri. Ibarat seperti katak di bawah tempurung. Kita nak belia-belia wanis dapat menyumbang. Dan segala idea, tenaga dan, dan sebagainya untuk masalah yang lebih besar. Hari ini kita lihat generasi-generasi ini juga berjaya ditawan. Mereka hanya berlego dalam dunia mereka. Dengan permainan, dengan game dengan streaming, hmm. maka dia tidak didedahkan kepada luar. Ini kebimbangan yang timbul berdasarkan data dan juga rekod yang telah dikeluarkan. Dan yang ketiga itulah sumbangan belia-belia wanis kepada negara. Apakah sumbangan yang kita boleh timbulkan, yang kita boleh lahirkan daripada belia-belia wanis? Tidak lain dan tidak bukan ialah idea. Belia-belia wanis mempunyai idea yang kritis dan juga kreatif. Dia dapat mencerna dapat mewujudkan satu pandangan yang mungkin keluar daripada kotak mm -hmm. out of box dipanggil bila lahirlah bila beli wanita seperti ini insyaallah kekukuhan pembangunan bukan sahaja daripada pembangunan apa ni dari sudut pembangunan uh, jasadiah mm -hmm. begitu juga kepada pembangunan rohaniah Rah daripada belia dan juga belia wanis baik Antara juga fungsi uh, Akademik Kepimpinan al fatih kita telah diberikan satu fungsi yang sangat besar, <tuh> hasrat yang sangat besar daripada Kepimpinan Negeri Terengganu, <tuh> uh, khususnya daripada Menteri Besar sendiri dan juga yang berhormat uh, ESKO, Ustaz Wan'a uh, Wan Sukairi, iaitulah diberikan peranan dalam uh, melaksanakan satu program yang boleh memberikan impak yang sangat besar kepada belia dan juga beliawanis di Negeri Terengganu. Antara program yang telah kita rancang dan juga kita rencanakan Iaitulah satu program yang dinamakan sebagai <coughs> Kiam uh, Saya uh, optimis program-program uh, ini sudah dimaklumkan di, se di semua peringkat, daerah Dan kepada semua lapisan masyarakat khususnya kepada belia Kem impak Belia Darul Imam Melibatkan anak-anak muda di negeri Terengganu okay, Khusus pada anak-anak Terengganu ini Negeri lain kita susah nak jumpa Negeri Terengganu kita bagi satu program yang sangat-sangat bermodul Program yang sangat baik Program yang sangat berkualiti Yang mana melibatkan kepada anak-anak Terengganu berdasarkan kepada usia Sasaran kita itulah kepada belia yang berusia pada 18 hingga 21 Ataupun juga boleh kepada umur 25 program camp impak belia Darul Iman kiam <coughs> untuk maklumat ustaz kita <coughs> sebagai moderator dan juga pendengar penonton kita dapat banyak panggilan mm -hmm. daripada seluruh uh, daerah yang berkeinginan besar menyertai program camp impak belia Darul insya Iman Allah, ini dapat sambutan dapat sambutan yang sangat besar hmm. dan mereka teruja untuk menyertai program-program mm. yang telah kita rangkakan yang insyaAllah akan berlangsung uh, seawal pada bulan depan bulan uh, Julai dan kita apabila mendengar hasrat-hasrat daripada belia-belia ini, sayugianya yang kita boleh sebut bahawasanya program yang telah direncana oleh peringkat negeri adalah program yang mendapat sambutan yang sangat baik daripada peringkat, semua peringkat khususnya belia. Kerana program ini kita melibatkan pada dua aspek, iaitu mm -hmm. program <coughs> kepada indoor dan juga outdoor. Lah. Uh, kerana kita tahu program-program seperti ini insyaAllah bukan sahaja melahirkan uh, belia yang mempunyai Perwatakan pendirian yang kuat Bahkan mempunyai jasad yang unggul Masyarakat. Sebagaimana itulah Objektif kepada penubuhan akademik kepimpinan Belia mm -hmm. Kepimpinan Al-Fatih Terengganu Kem impak Belia Darul Imam uh, Selain itu juga Saya boleh sebut kelainan uh, added value yang kita letakkan dalam Kem impak Belia Darul Imam ini uh, Selain kepada pengisian ilmiah Kita nak ada pengisian-pengisian ilmiah Namun di sana juga kita uh, letakkan program yang menarik lah Seperti mm -hmm. yang saya sebutkan sebetul tadi uh, Ramailah uh, tinjauan yang kita buat Dia not program yang berbentuk fizikal mm -hmm. Maka kita cari tempat-tempat yang mempunyai uh, Hasrat dan juga memenuhi hasrat kita ini Maka kita tawarkan kepada peserta yang akan menyertai program K4 Belia Darul Iman InsyaAllah dia dapat menyertai program-program seperti fizikal tersebut lah Antaranya kita ada rafting, berkayak, kita ada Flying Fox. Kita ada juga uh, apa ni? Water rafting dan banyak lagi program-program yang insya-Allah peserta-peserta ni akan lalui sendiri. Mm -hmm. ha, kita tak boleh cerita se <coughs> sebagai rahsia daripada kita. Jadi peserta yang me mengikuti program itu insya-Allah dia sendiri yang akan cerita pada orang. Mm. Ha, dia akan sendiri cerita pengalaman, <coughs> keseronokan, pengalaman. Keseronokan apakah pengisian yang <coughs> dapat daripada program yang akan kita langsungkan pada awal bulan <coughs> bulan Julai. Baik, Aa, dan kita meletakkan program-program ini pengisian-pengisian daripada konsultan-konsultan yang pengalaman lama dah penuh dalam bidang konsultasi yang mana kita melihat kepada <coughs> kemajuan dan juga kelebihan <coughs> yang memiliki, yang dimiliki oleh konsultan-konsultan tersebut. InsyaAllah saya rasa untuk program Camp Impact Beli Darul Iman ni akan berlangsung pada bulan Julai akan terus mendapat sambutan yang hebat insyaallah dan mana-mana yang mendengar untuk belia-belia wanis, anak-anak uh, kita, para pelajar dan sebagainya, uh -huh. yang berhasrat untuk menyertai, uh -huh. boleh seru pada sahabat-sahabat yang lain untuk kita sama-sama menyertai program K4 Belia Iman tersebut. Uh -huh. Jadi, war-warkanlah uh, apa sahaja yang yeah. kita dapat pada hari ini. Mungkin <coughs> belia-belia, anak-anak kita tak dapat dengar hari ini, kita boleh maklumkan kepada mereka insyaAllah. Dan ber bergantung... Uh, dengan penerangan <coughs> jawapan daripada Fadil Ustaz sebentar tadi kita dapat melihat bukan sahaja ilmu yang diberikan bahkan juga di sana terbentuknya keyakinan diri. Betul. Kerana kita kita melihat pada hari ini uh, bagaimana generasi-generasi muda ni ada dia kata simptom orang uh, kata kekurangan keyakinan pada diri itu. Really kerana ha, ini. banyak benda sangat dah lalui dalam kehidupan ini sehingga kan mereka nak bangun uh, rasa macam uh, di mana keyakinan hmm. tak ada keyakinan diri insya-Allah dengan adanya kiam ini ada yang di uh, uruskan oleh Akademi Kepimpinan Al-Fatih ini, insyaAllah pastinya akan melahirkan uh, banyak lagi modal-modal insan yang terbaik dan unggul daripada negeri Terengganu ini. Bahkan saya yakin juga pasti, bukan sahaja menjadi pemimpin di Pekat Negeri, bahkan di luar juga insyaAllah bagi kita menjaga keamanan, kesejahteraan dan kita melihat bagaimana Islam yang sebenar-benarnya dapat memimpin umat memacu kesejahteraan insyaallah alhamdulillah itu pusingan pertama yang kita melihat bagaimana uh, orang kata peranan yang digerakkan dan juga kesungguhan yang dimainkan oleh pimpinan kerajaan pada hari ini untuk melahirkan betul-betul untuk memacu negeri maju berkat dan juga sejahtera pada hari ini Mem mengambil kira generasi muda pada hari ini uh, selain daripada diserang dengan orang kata pelbagai pemain ingat piramli sebut dulu generasi muda pada hari ini jiwa dia kosong hmm. jangan sampai terisi dengan hiburan-hiburan uh, luar. Jadi insyaallah dengan hadirnya kata uh, akaf ini hmm. dan juga program kiam ini pastinya akan diisi oleh anak-anak uh, muda dan jiwa mereka akan terisi dan pastinya mereka akan mengimbau kembali sejarah-sejarah uh, Islam yang terdahulu bagaimana kekuatan umat terdahulu untuk Mentadbir dan juga menjadi orang betul-betul bermanfaat kepada masyarakat umat dan akhirnya mereka sedar bahawa hidup di dunia ini adalah satu Kelifan ada pada diri mereka untuk menjaga keamanan di bumi ini InsyaAllah Baik, sejauh mana akademik ini mampu memacu dan juga membantu kerajaan negeri Dengan pelbagai perancangan Kalau kita melihat setiap perancangan itu yang dilakukan Pastinya ada, orang kata, uh, senarai kira semak dan sebagainya Bagaimana uh, dapat kejayaan dan sebagainya InsyaAllah, silakan Ustaz Baik, bila sebut tentang berkenaan dengan uh, sejauh mana akademik Kepimpinan Al-Fatih Uh, melalui program camp impact beli dari imar uh -huh. dapat memacu kepada uh, membantu kerajaan, kerajaan negeri aning. terengganu dan juga uh, kemajuan negeri Terengganu uh -huh. sendiri. Uh, saya suka uh, menyentuh kepada uh, perkisahan daripada sejarah-sejarah Islam. Sebagai seorang muslim, kita orang Islam. Ini majoriti negeri Terengganu ni orang Islamlah uh -huh. ke. Dah boleh kata 90 98% tu orang Islam. Hanya minoriti saja orang bukan Islam. Sebagai seorang muslim, tak lain tak bukan kita tak boleh lari daripada Al-Quran dan juga hadis. Dan juga sejarah-sejarah yang telah berlaku dalam zaman pemerintahan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita melihat kepada sejarah yang berlaku dalam dunia Islam, anak-anak muda, belia zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah satu kelompok kumpulan yang menjadi benteng utama kepada mempertahankan Agama pada zaman Nabi Sehingga ada di kalangan para sahabat yang sanggup Menjadikan tubuh dia ni sebagai benteng perisai Untuk, perisai untuk menyelamatkan Rasulullah Ada yang sanggup mengangkat Nabi SAW Ada yang sanggup uh, berhijrah Kerana diberikan arahan daripada Rasulullah hmm. Semata-mata kerana meletakkan agama Melebihi daripada yang lain Itu hasrat kita hmm. Kita nak lahirkan belia ini di negeri Tengganu Yang mempunyai pandangan agama Lebih daripada yang lain Okay. mempertahankan agama lebih utama daripada mempertahankan matlamat peribadi. Mempertahankan Rasulullah adalah lebih utama daripada mempertahankan sesuatu yang memberi keuntungan kepada diri. Sebab itu kita nak pada uh, kelahiran graduasi program K4 Belia Darul Iman ini tidak baik tidak lain dan tidak bukan mempunyai satu uh, modul belia yang mempunyai bukan saja bersaing dengan sihat <tuh> dan juga belia yang mampu produktif di mana apa saja bidang yang dia ada. Kita nak belia-belia ni mempunyai juga penerapan kepada kebertanggungjawapan yang eh, kepada negeri, kepada masyarakat, kepada keluarga, kepada diri sendiri. Ah, maka itulah di antara tujuan utama kepada hasil ke program Camp Impact Belia Darul Imam. Saya nak setuju beberapa perkara yang uh, yang diletakkan kepada objektif program K4 belia dari mana? Dia ada lebih kurang dalam 5P. belia yang kita nak lahirkan yang pertama, P yang disebut sebagai pembenteng agama. Seperti yang saya sebutkan tadi kisah. Mm hmm. kita tak ambil belia kita ni mempunyai ideologi seperti barat. Tak ambuh, seperti itu. Dan perkara ini berlaku di, uh, telah mula meresap ke dalam negeri-negeri <tuh> Sebagai kerajaan negeri apabila melihat uh, apa ni ancaman seperti ini tidak lain dan tidak bukan usaha yang perlu kita laksanakan untuk kita menyelamatkan pemikiran-pemikiran anak-anak bangsa dan juga anak-anak belia negeri Terengganu khususnya. Okay. Uh, Ustaz Mukhtar, yeah. saya nak sebutlah kalau negeri Terengganu ni kalau biasalah. Sebut orang Terengganu biasa raju. Hmm. Tentu tak Orang mana ni orang Terengganu? Raju hmm. tu. Orang mana ni orang negeri sekian-sekian. Biasa orang Pantai timur ni raju orang, orang baik. Gitulah goliknya. kalau biasa orang Terengganu sebut. Biasa, begitulah keadaannya apabila mereka berada di di tempat-tempat lain. Maka inilah momentum yang kita nak. Bukan itu saja kita nak supaya pada ni lebih daripada itu. Bahkan uh -huh. saya suka melihat pada petikan yang disebut oleh uh, Tengku Mahkota Johor. Uh, Tengku Mahkota TMJ. dia pernah sebut, dia kata apa dia waktu dia bertandang ke Terengganu uh -huh. dalam perlawanan bola sepak. Nah, saya suka baca petikan dia tu. Dia kata apa dia? Penonton-penonton Terengganu ni berbeza dengan penonton di negeri lain. Dia ada akhlak Hmm. kalau penonton negeri lain mungkin kalau-kalau pelawanang ada rusuhan cemuhan adanya apa ini uh, perkara negatif ataupun perkataan-perkataan yang tidak baik dia yang disebut ketika mana tu tapi kata TMJ ni orang luar ni hmm. bahkan dia adalah pewaris tahta kepada kerajaan negeri Johor hmm. dia boleh kata orang rakyat negeri ni ada akhlak mm situ adalah signifikan mm signal kepada kita nak tunjuk maksudnya rakyat Tanganu ialah orang baik. Jadi kita nak kekalkan momentum bukan saja kekal bahkan kita nak tambah baik. Melalui kem impak bila dari Imam yang akan dilaksanakan nanti. 5P. Yang pertama itulah pembenteng agama. Bila yang akan jaga agama dia. Apabila satu-satu benda yang boleh mencemarkan agama, orang boleh hina pada agama, beliau-belilah inilah yang akan berada pada sof hadapan mempertahankan agama. Tak kira lelaki, tak kira puan, kita nak gitu. Yang kedua. Belia yang mem yang mempunyai sifat kepimpinan. Pemimpin, belia yang mempunyai kepimpinan. Tidak uh, tidak lesu, tidak ada apa ni, tidak dikatakan belia-belia uh, di negeri Tano ni tidak mempunyai idea pandangan yang realistik. Kita nak belia kita ni mempunyai pemikiran yang kehadapan mm Hmm seperti yang saya sebutkan tadi dalam celahan uh, apa ni ucapan ataupun selingan daripada moderator Ustaz Mukhtar satu uh, satu apa ni uh, perkataan ataupun satu penyakit yang disebut oleh barat iaitu lah tiada keyakinan diri uh, tiada keyakinan diri keyakinan inilah yang perlu kita lahir daripada bilia-bilia kita kita tidak mahu ke bilia kita ni ada idea tapi menyimpang idea. Hmm. Tak berani nak lontarkan idea. Yeah. Tak berani kerana tidak ada sifat kepimpinan. Hmm. Keporati kompleks dia panggil. Lemah. Tak berani ke hadapan dan sebagainya. Kita nak lahirkan belia yang berani ke hadapan dan insyaAllah akan menjadi barisan kepimpinan yang akan datang. Hmm. Nah, untuk menerajui uh, kepimpinan di negeri Terengganu. Yang ketiga, belia yang pembimbing. <coughs> boleh membimbing orang yang boleh beri manfaat kepada orang. Khairun nas ma yang fa'un nas. Sebaik-baik manusia itulah yang memberi manfaat kepada orang lain. Kita nak seperti itu. Belia Terengganu mampu untuk menjadikan sebagai belia yang bukan saja terbaik, bahkan boleh menjadi pembimbing kepada mm -hmm. orang lain. Kita tak ambil belia Terengganu ni, kalau tu bet tepat luar, dia jadi acara luar. Tak ambil begitu. <laughs> ah, kita nak bila orang Terengganu ni ada saksian akhlak, orang luar ikut kita. Mm -hmm. Kita lihat kepada kepincangan, kepada uh, apa ni... Uh, masalah-masalah yang berlaku dalam negeri Terengganu. Kita lihat, kita, kita, kita tengok di sana ada ni kebimbangan. Kebimbangan kita takut anak-anak muda belia-belia negeri Terengganu ni jauh terpesong daripada hmm. agama, daripada uh, adat ketimuran. Nah, kita tak mahu seperti itu. Kita nak biarlah anak-anak Terengganu ni mempunyai identiti yang tersendiri. Ha. Nah, kalau kau sebut biasa kalau Terengganu ni nak kenal Terengganu, si dagang. Hmm. Tapi biarlah apa-apa ni orang Terengganu akhlak comel. Juru. Ha, juru. Baik, comel dan sebagainya. Belum ni orang kata kalau nak tengah ni kelek penyu suti atas belakang. Ha. Bukan gitu. kita nak orang tengah ni ada ni akhlak yang yang baik. Selari seperti mana yang ditunjukkan oleh Rasulullah. Hmm, papa Pabadan ni kata jumpa pakai juru orang tengah bakal ni. Ha, ada orang kali. Gitu, ha, orang ha, panggil gitu lah. Kita, kita nak gitu. Tengok, uh, apa ni, kalau <coughs> gikol lupa. Tengok orang <coughs> ni hebat. Orang ha. ni. Orang ha. tengah ni. Tengok orang <coughs> ni duduk pada jawatan-jawatan tinggi dalam hmm. kerajaan. Contoh, mm -hmm. orang tengah ni. Ha, kita nak yeah. seperti yeah. itu kita nak lahirkan di peringkat negeri Terengganu. Baik, yang keempat, kita nak belia yang pemikir. Hmm. Ada idea, melontorkan idea. Di peringkat kerajaan negeri pun kita buka kepada uh, umum, kepada rakyat negeri Terengganu. Untuk melontarkan cadangan, idea dan sebagainya tambahan dalam isu bajet itu pun mm -hmm. antara idea daripada belia-belia wanis dan isu-isu yang lain yang boleh memberikan manfaat kepada mm -hmm. kerajaan negeri dan juga kelangsungan kepada kepemimpinan. Pemikir, penegur yang bijaksana. lah, yang kita bijaksana. Katakan, uh, Janganlah main tegur. Bukan semua tegur orang ya. tetapi berdasarkan kepada disiplin. Maksudnya, KEM uh, ini akan memberikan melahirkan generasi-generasi muda yang ada idea, berani menegur betul. tetapi berhikmah. Betul. Jangan biarkan mereka-mereka yang menegur secara tak berhikmah sembrono ini menguasai medsos betul. itu sendiri. Jadi insya-Allah moga-moga kita dapat saksikan siapa pada ni di medsos tu orang-orang yang cukup indah akhlaknya tutur betul, bicaranya betul. Ha, menegur kerajaan. Silakan azab sambung lagi insya-Allah. bila sebut tentang teguran tadi saya teringat hmm. satu uh, apa ni uh, petikan ayatul quran hmm. dalam hadis Nabi apa ni pernah apa ni Allah pernah menceritakan kepada kita situasi seorang badui dia mari bertemu dengan Rasulullah Maitemu dengan Rasulullah dalam keadaan yang tidak ada etika akhlak. Mm ha, -hmm. tidak ada etika akhlak. Mari nak tanya soalan, nak tanya agama tetapi dengan cara, cara yang tidak sopan. Mm hmm. Maka Allah menegur perbuatan tersebut. Dengan hikmah Allah menegur supaya perbuatan ini tidak diunangi Boleh jadi rakyat negeri Terengganu tersilap langkah ataupun pernah dalam sebelum ni uh, apa ni uh, melakukan perkara yang bertentangan dengan agama mm -hmm. dan sebagainya. Seperti yang sebut dari media sosial, apa media sosial tu, medesoh yeah. tu, ucapan-ucapan atau komen-komen yang negatif. Mm -hmm. ha, mungkin selepas pada ini hasil daripada pelaksanaan kem impak beli imam. Mm -hmm. Mereka menyedari perbuatan tersebut melibatkan dosa dan juga pahala. Mm hmm. Oh, tahu rupanya benda yang dia buat ni salah. Mm hmm. Maka di situlah terbaiknya belia yang mempunyai akhlak. Ha, kita nak seperti itu. Jadi itulah di antara yang kita sebutkan hasil daripada perengkang empat beliau dari imam. Kemudian yang kelima yang terakhir itulah beliau yang peduli. Peduli kepada isu-isu yang berlaku dalam masyarakat. Peduli terhadap isu-isu antarabangsa, peduli terhadap isu-isu agama. kita tidak mahu menjadikan beliau yang mandum, itulah yang tidak sensitif terhadap isu-isu yang berlaku khususnya dalam agama. Hari ini kita melihat dunia bagaimana dunia agama-agama lain. Hmm. Mereka mula mencemuh. Semakin berani, lantang untuk mencemuh agama-agama kita. Hmm. Walhal agama kita ni adalah agama yang kafat, yang paling sempurna. Allah Ta'ala menceritakan berkenaan dengan Islam agama yang paling komplit. Tidak ada agama yang dapat mengatasi Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'na alaih. Islam duduk di atas. Tidak ada apa yang lebih mengatasi agama Islam. Hmm. Maka nak lahirkan belia yang peduli. Bila orang setuh pada agama, orang setuh pada Nabi, maka kita akan merasai kebersamaan terhadap isu-isu tersebut. Iya, iya. 5P hasil daripada camp impak beliau dari imam insya-Allah akan kita serapkan kepada belia-belia yang akan mendaftar dan juga menyertai camp impak beliau dari imam tersebut. Hebat sungguh perancangan dan juga susun atur untuk menggapai objektif yang hmm. cukup murni ini dengan pelbagai perancangan 5P tadi. Jadi adil tu nak pok nak masuk nak masuk. Iya. Jadi Adakah uh, semua ni layuk uh, Ustaz? Ha, uh, jadi siapakah golongan sasaran yang terlibat dalam akademi ni? Kita Baik. pun rasa rasa muda rasa muda mula. Eh? <laughs> Boleh daftar semula <laughs> tu insya Ustaz. <laughs> Okey untuk golongan sasar untuk program uh, Kem Camp Impact Beli Dari Iman, kita ada beberapa siri. Kita hmm. ada lapan siri. Jadi siri pertama kita akan berjalan pada bulan Julai. Hmm. Bermula pada hari Sabtu ni dah. 2 Julai. Program yang akan berlangsung selama 7 hari 6 malam. Ia akan di Uh, diisi dengan slot-slot yang menarik lah seperti yang telah saya sebutkan sebentar tadi. Baik, untuk golongan sasong penyertaan camp impak beli darul iman. Kita letak syarat penyertaan pada usia 18 hingga 21. Hmm. Tetapi saya nak maklum kepada Ustaz Mokhtar, baru sebetul tadi, hmm. kita telah mendapat panggilan daripada uh, bakal peserta hmm. yang berusia 16 tahun. Okay. 16, tahun. 16 tahun. Kita letak 18. Ah, 18. 16. Semalam 17 tahun. Hmm. Telefon kepada kita, Not serta ikan. Impak Belia Darul Iman. Okey, untuk umur 16 tahun ni ada yang bersekolah, ada yang hmm. tidak bersekolah. Untuk yang bersekolah tu, Oleh kerana dia terikat kepada sekolah. peraturan persekolahan, maka perlu merujuk kepada pihak sekolah dulu. Ha. Manakala bagi hmm. yang tidak bersekolah, umur 16-17 ke Not serta IKM Impak Belia Darul Iman ni Ahlan wa sahlan. Kita sangat terbuka untuk hmm. menerima. Kemudian, sasaran kita kita untuk, untuk peserta Camp Impact Darul Iman ni 18 hingga 21 tak ni. Mhm. Mm Ada juga telefon kita. Dah saya ni lebih umur 22. Hmm. Saya 25. Saya nak ikut juga boleh tak? Saya duduk saja ni. Dah cuti-cuti ni saya nak ikut program. Ahlan wa sahlan. Kita alu-alukan juga kepada yang berusia sehingga pada umur 25 tahun. Mhm. Siapa 25? Siapa 25? Walaupun hmm. dalam Poster yang ditunjukkan tadi, mm -hmm. yang telah kita kongsikan bersama tadi, sehingga umur 18, 18 mm -hmm. hingga 21. Mm -hmm. Tapi mana-mana yang berkeinginan untuk uh, memasuki, menyertai, mm -hmm. walaupun usia dia 22, 23, mm -hmm. 24, 25, sila. Kita sangat-sangat mm -hmm. mengalurkan. Kelenggaran lalu. diberikan bermula 16 hingga 25. Yeah. Namun asasnya 18 hingga 18 21 lah. 18 hinggalah 21. Oh, oh. Makna saya 28, dah lepas tak? Dah, dah. lepas <laughs> tu. Kena jadi muda semula. <laughs> Allah Rabbium itulah orang kata mungkin kemungkinan mereka ni orang uh, kata sebab uh pandemik terlalu lama dan mm, akhirnya betul. kita beralih kepada fasa uh, endemik ni dan juga mereka ni mula dah rasa kosong juga mereka yeah. dan lahir pula uh, satu program cukup indah kiam ini dengan outdoor dan indoor pastinya kita tengok poster tadi pun macam-macam dah kita pun rasa tertarik dengan yeah. uh, kemeriahan dan juga warna yang ada pada poster sini yeah. uh, terlihat pada ikon yang ditampilkan pula yeah. masya-Allah yang mempunyai akhlak yang tinggi jadi uh, pastinya ramai orang nak masuk ni Ustaz yeah. insya-Allah mana-mana yang uh, berhajat dengan sesuai dengan umur dia dimaklumkan seperti tadi boleh terus uh, berhubung insya-Allah selepas pada ni kita akan maklum bagaimana nak mohon dan sebagainya boleh merujuk pada poster dan sebagainya so, selepas pada ni kita akan teruskan lagi perkongsian tapi sebelum tu Ustaz mungkin ada sedikit orang kata sebab tadi poster sekejap sangat nak tahu juga aktiviti mungkin yeah. boleh, sebab tak disepitah lalu je Ustaz sebut tadi aktiviti dan juga dari sudut kendalian program tu sendiri mungkin Ustaz boleh selitkan sikit untuk menarikkan ramai lagi minat mungkin hak sebenarnya 16 hak ni 18 21 dok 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 kata dok manggil lagi dok jetik hati mereka baik, jadi baik ke 18, 21 dia tunggu. Macam mana konsep pengendalian dan juga apakah aktiviti-aktiviti yang boleh menyentuh jiwa mereka. Baik. Silakan Ustaz. Okey, untuk pengisian program ini, uh, seperti yang kita tunjuk dalam poster tadi yang kita kongsikan mm -hmm. bersama itu, uh, dua fokus utama kepada pengisian program ialah indoor dan juga outdoor. Mm -hmm. Jadi untuk indoor dan juga outdoor ini, kita akan selitkan selama tujuh hari, enam malam itu. InsyaAllah akan ada program yang kita telah rangkakan. Dan pengisian-pengisian yang akan kita isikan dalam slot program selama tujuh hari dan malam ini, tak lain tak bukan kepada uh, pembinaan karakter uh, peserta itu sendiri. Seperti uh, pengisian ilmiah, rohaniah dan sebagainya. Di situlah kita akan dapat cungkilkan bakat-bakat yang ada. Kerana bakat ini dia terpendam. Dan bakat individu ini dia berbeza. Maka pada waktu tujuh hari dan malam, yang kita rangkakan adalah tempoh yang saya kira adalah sangat singkat sebenarnya uh -huh. tujuh hari 6 malam untuk kita cungkirkan seramai 100 orang peserta 100 orang nampak ramah 100 orang tu tapi Orang kata balah lah yang nak masuk uh -huh. ni Sebab ha, tu kalau nak boleh tempoh Saya nak sebut pada moderator dan juga pada pendengar serta penonton Kita juga dapat uh, panggilan daripada DUN-DUN yang berbeza ha, Untuk fasa yang pertama ni siri yang pertama kita fokuskan kepada Pak DUN Itulah melibatkan don uh, Bukit Besi, don Batu Rakit dan juga don uh, Kuala Besuk. Yang terakhir itulah Dewan don Bandar. Hmm. Ada dapat panggilan saya daripada don sekian-sekian jauh. Hmm. Saya nak masuk juga tarikh dua bulan ni. Nak -hmm. boleh ngetik orang ni. tanya hmm. ni. Ha, ngetik, ngetik dah nak pergi <laughs> ni, nak pergi. Gua, ni, boleh tak? Hmm. Kata Ahlan, sila. Hmm. Nak masuk tak? Tak ada masalah, silakan. Saya ni uh, nak panggil orang lain boleh tak? saya rasa Dah padah saya seorang. Hmm. Saya tahu Kenny sedap, Kenny best. Hmm. Uh, Kenny seorang nak. Saya nak ajak kawan-kawan saya. Lagilah kita alu-alukan. Jadi untuk pengisian tu, saya boleh sebut secara rangka kasar je. Untuk lebih detailnya insyaAllah. Tunggu dan lihat semasa hmm. program masa. Untuk dapat lebih peserta Eva Grand. Ha, ha ni kita bersama dengan peserta-peserta. Ha. Tapi hak luar tu kena buat maklum awal Takutkan kan penuh untuk dong masing-masing. Yeah, yeah. Ha ya payahlah dak boleh nak marilah pada dua yeah, bulan yeah. tu akan kita tarikh seterusnya insyaallah. Jadi hak teruja tu terus mendaftar insyaallah. Nak tahu macam mana? Lepas ni kita kongsi insyaallah. Jadi apakah perancangan Akademi Kepimpinan Al Fatih dalam jangka masa pendek dan juga jangka masa panjang mungkin ustaz boleh kongsikan. Baik. Untuk kita uh, pelaksanaan kem Empat beli iman ini kita ada perancangan. Mm -hmm. Jaga masa pendek dan juga jaga masa panjang. Begitulah kehidupan kita. Untuk uh -hmm. -huh. Nah, tu jangka masa pendek ni program yang kita akan langsungkan selama tujuh hari enam malam tu kita nak lahirkan yang pertama itulah peserta yang dapat mengisikan slot dia sebagai alumni uh, alumni daripada program untuk program seterusnya kita boleh panggil dia invite dia hmm. kongsikan apa pengalaman dia apa apa kebolehan yang telah dia kita nak cukir pada waktu tu. Uh -huh. Kalau dia ada kebolehan dalam dalam design kita boleh cukir dia dalam design. Dia ada kebolehan dalam berpidato. Kita akan cukirkan dia dalam berpidato uh -huh. dan kita akan cuba untuk memanfaatkan kelebihan-kelebihan ini kepada uh, diri dia dan juga uh -huh. kepada kerajaan negeri. Itu yang pertama. Yang kedua itulah melahirkan pe peserta yang mempunyai pemikiran berupaya memikir dan juga matang dan juga kritis. Uh -huh. uh, itu kita nak lahirkan belia-belia dan juga beliau Wanis dari Terengganu seperti yang saya sebutkan tadi untuk jangka masa pendek. Mm -hmm. Jangka masa panjang sangat besar, sangat luas. Dan saya rasa untuk perkongsian jangka masa panjang ni kita akan kongsikan dalam masa yang ke semasa. Mm -hmm. Jadi kita fokus kepada jangka masa pendek dan itulah di antara fokus utama kita kepada pelaksanaan camp impak beledar iman. Mm -hmm. Mungkin juga moderator oleh kerana kita ada ikon. Mm -hmm. Saya sebut lalu tak? <laughs> kita ada ikon untuk camp impak beledar iman. Dia program KIAM ni dia bukan hanya Uh, satu siri ataupun hanya pada tahun ini saja untuk tahun akan datang pun begitu juga uh -huh. Kita ada sasaran kita untuk tahun 18, 21, 25 Tahun depan mungkin kita akan buat untuk Seturun sehinggalah kepada peringkat sekolah uh -huh. Jadi ikon-ikon adalah satu model, satu idol Idola, idol yang boleh menjadi inspirasi kepada peserta Dan kita ambil ikon ini bukan ikon yang uh, Biasa, tapi uh -huh. ikon yang boleh menjadi cerminan kepada kita uh -huh. Seperti mana kita meletakkan ikon kita Rasulullah uh -huh. Kalau kita letak ikon Rasulullah itu sebagai idola kita, insyaAllah perwatakan kita, peribadi kita akan mengikuti saluran inspirasi perwatakan Nabi. Hmm. Begitu juga camp 4 Belera Iman, kita meletakkan ikon kita, Da'in Ilhamin. Hmm. Seorang yang mempunyai pengaruh yang sangat besar hmm. dalam negara dan juga mempunyai pengikutnya yang tersendiri. Hmm. Maka dengan peribadi, akhlak dan sebagainya, pertimbangan yang telah kita lihat, hmm. maka kita melatih secara rasminya dalam majlis pelancaran baru-baru ini pada... Uh, apa ni 16 uh -huh. uh, Mei 2022 dan kita telah merat, melantik secara rasmi ikon Dai Ilhami sebagai ikon Kem 4 Belia Darul Iman InsyaAllah insya Semoga Mereka. dia menjadi memangkin ke semangat kepada peserta-peserta ini insyaAllah. InsyaAllah. Amin. Uh, sebagai mana Ustaz sebut tadi, tujuh hari enam malam itu waktunya sekat untuk kita kenal uh, apakah potensi yang ada pada peserta-peserta. Namun pastinya ada teknik-teknik yang menarik. Jadi saya yakin juga pasti uh, semua para uh, kata yang berminat untuk menyertai itu nak tahu juga bagaimana tekniknya. Dan Alhamdulillah, bila anda berhasil untuk mengeluarkan kebolehan diri itu, pasti insyaAllah pada ini, jangka masa pendek itu, apa uh, nama yang disebut sebagai uh, perancangan ataupun yang diimpikan uh, epikan oleh uh, akademi ataupun kiam itu sendiri adalah hmm. untuk melahirkan mereka yang ada kebolehan dan kebolehan itu dikongsikan dan juga siapa tahu boleh dikongsi bagaimana kita boleh mengenal potensi yang ada pada diri kita dan kita boleh berkeyakinan untuk memanfaatkan kebolehan yang ada pada diri kita insyaallah yang paling penting kita adalah manusia yang sempurna sempurna itu maksudnya adalah menyempurnakan satu antara kita insyaallah mana baik kita beri baiklah kita dapat buruk kita beri buruklah kita dapat dan pastinya semua kita impikan suatu perkara yang baik kita nak orang puji kita kita nak orang orang hargai kita orang sayang kita jadi orang hormat kita kita beri segala apa yang dia perlukan oleh orang lain dan insyaallah kita akan dapat apa yang kita berikan tersebut insyaallah bagaimana cara orang wang nak tahu dah macam mana kita tahu dah macam mana ikon tu sendiri yang insyaallah dan juga bagaimana pengisian yang Ustaz sebut uh, masa tempo masa dengan pengisian-pengisian yang cukup menarik bagaimana dilatih uh, orang kata uh, pengurus ataupun facilitator yang bakal uh, meneraju uh, kem, uh, kiam ini Uh, nak tahu juga bagaimana hebahan dia Untuk mereka mengetahui lebih Informasi berkenaan dengan Maklumat dan juga cara nak mohon tu. Silakan Ustaz Untuk uh, maklumat secara lebih terperinci uh, Para penonton Pendengar semua sekali, kita boleh uh, Merujuk terus kepada page Akademik Keperimpinan Al-Fatih Itu yang pertama uh, Kemudian kita juga menyediakan Poster-poster uh, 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 Flyers dan kita edarkan ke semua don-don Uh -huh. Jadi untuk Penyertaan maklumat secara terperinci Boleh rujuk kepada Facebook Akademik Keperintahan Al-Fatih Dan juga boleh bertanya kepada uh, Pusat khidmat masyarakat Don masing-masing uh -huh. Di sana kita rampikan bersama dengan uh, Aktiviti pendaftaran Borang pendaftaran secara online Kita sediakan juga QR code uh, Sebab hari ini orang pakai gadget uh -huh. uh, Jadi mudah tekan je link daftar Jadi untuk uh, Apa ni Medium-medium yang kita sediakan itu adalah untuk memudahkan kepada peserta bagi menyertai belia-belia ha, luar, belia-belia wanis di Negeri Terengganu untuk menyertai camp impact beli darul imam. Tak mampu ataupun malu nak pergi ke uh, pusat khidmat, isi online. Hmm. Ha, di, di Facebook page kita pun kita ada untuk isi online. Nak tanya soalan? Kita ada Q dan A. Hmm. Ha, ada Q dan A, question and answer. Boleh terus tanya soalan, tekan insyaAllah ada terus jawapan. Itu hmm. ha, keadaan yang kita buat untuk memudahkan kepada para-para uh, peserta menyertai kem impak Melayu Iman akan berlangsung pada 2 Julai insyaAllah permulaannya Tok hmm. tuan beritahu ni ni 29 hari yeah. pulang ha. Uh, hmm. ada 2-3 hari lagi insyaAllah 2-3 hari <laughs> lagi dan ada orang tanya tuan dah lagi tuan nak masuk hmm. ni ha. 2-3 hari ni dah lagi dia. hari ni kalau nak kontak pun boleh Esok pun boleh ha, ha, Jadi sebelum Ada di insya InsyaAllah Siapa cepat Dia dapat Siapa yang berusaha Dialah yang akan berjaya InsyaAllah Jadi pastinya Dalam kita merangka Sesuatu Err uh, perancangan untuk kita menggapai satu kejayaan tidak dari daripada ujian dan juga cabaran. Ha, jadi kesukaran dan sebagainya. Jadi nak tanya juga daripada ustaz sendiri daripada uh, Akademi uh, Kepimpinan Al-Fatih dalam merangka uh, program Kiam dan juga perjalanan untuk menjayakan program Kiam ni pasti ada cabaran-cabaran yang mungkin boleh dikongsikan untuk jadi pembakar semangat kepada para uh, peserta bakal peserta untuk sama-sama support untuk menjadi pengubat duka lara kepada Uh, rempuhan kepada setiap cabaran yang dibentangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sepanjang perjalanan. Silakan Ustaz. Baik. Antara bentuk cabaran dan juga ujian bagi penubuhan akademik kepimpinan Al-Fatih mm -hmm. dan uh, pelaksanaan yang kita akan laksanakan program KM Impact -E Beli Dari Iman tu, saya rasa antara cabaran yang paling besar itulah hasrat Menteri Besar itu sendiri. Dia apa yang amat berhormat uh, Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri bin Mokhtar, Melalui juga daripada yang berhormat, Esko, Ustaz Wan Sukairi Dia telah menyatakan uh, hasratnya yang utama itulah melalui Kem impak Bila Dari Iman ni Tidak lain dan tidak bukan dapat melahirkan belia yang hebat dan Belia yang hebat ni macam mana? Akademik Akademi Pimpinan Akademi Al-Fatihah boleh buat Maka kita telah merangka Kem impak Bila Dari Iman itulah kita punya perancangannya Dan itulah kita punya hasratnya jadi cabaran ini insya-Allah kita tengok hasilnya macam mana. Nah, dan kita haraplah supaya uh, pelaksanaan program ini dengan satu orang peserta daripada don don Don, Pak don ni satu orang satu tutur. Insya-Allah kita dapat lahirkan pemuda-pemuda bilia-bilia yang hebat. Tu cabaran InsyaAllah. kita. Jadi itulah kita nak daripada uh -hmm. 100 orang tu kalau kita dapat keluarkan 60 orang Bila yang jadi hebat uh -huh. tu antara kejayaan kita. Tapi kalau daripada 100 orang tu 100 orang tak ada orang yang boleh jadi hebat. Itu hmm. antara satu cabaran, impak ataupun tamparan yang besar kepada kita untuk kita uh, perhalusi dan untuk kita pertambahkan baik lagi untuk masa hmm. akan datang. Jadi saya optimis. Hmm. Uh, dengan uh, pelaksanaan kem impak bila dari Iman ni dengan kita pun meletakkan segala usaha kita, Tawakal kita pada Allah. Kita telah berusaha, kita menyerah segala-galanya kepada Allah yang yang menjadi pembantu kepada kita. Allah sebaik-baik yang memberikan pertolongan. Insya-Allah dengan niat yang baik, ikhlas dan sebagainya, saya yakin saya optimis. Uh, moderator dan juga mm. para pendengar sekalian, kita dapat lahirkan belia yang hebat insya-Allah. Insya-Allah. Uh, generasi hebat saya hebat Al-Fatih. Itu antara trait mak kita. Oh. Ha, ah. Kita nak generasi hebat hebat seperti Sultan Muhammad Al-Fatih. Masya Allah. Allah. Amin, amin. Kita doakan. Itu mungkin harapan yang saya kepada yeah. penubuhan uh, Akademi kepada Al-Fatih... ...dan juga kewujudan program kiam itu sendiri. Betul. Jadi, di saat oh kata kita ini penghujung program ni, Ustaz ...mungkin ada kata-kata akhir daripada Al-Fatih Ustaz... ...kepada semua bakal-bakal peserta dan juga uh, urus dia... ...yang mungkin dah rasa gundah-gulana dan mungkin dah rasa... ...biasa kadang-kadang di tengah-tengah perjalanan tu ...dia ada rasa hambar, penat, lesu dan sebagainya. Mm. Selain daripada ikhlas itu sendiri untuk mereka gapai kadang-kadang ialah untuk menuju sesuatu yang ikhlas yang betul-betul solid Ini, ini nak memenangi redha Allah ni pasti ada cabaran dan juga kata-kata semangat. Silakan Ustaz. Baik. Untuk sebagai kata-kata uh, semangat <coughs> uh, bukan kepada uh, staf saja bahkan pada diri saya juga. Insya allah Sebagai orang yang telah ditaklifkan untuk menerajui akademik KPPNA Rafate. Kadang gitulah. <coughs> Di mana-mana tempat sekalipun kita akan merasa satu masa kita akan jadi lemah. Hmm <coughs> kita akan jadi letih, kita akan jadi tak kuat. Tetapi kekuatan ini akan terbina balik bila kita meletakkan Allah sebagai matlamat kita. Letih, lesu, tak kuat, apa ni, jatuh, kita dapat bangkit semula. Karena niat kita tak lain tak bukan ialah kita nak beri satu manfaat pada besar yang sangat besar. Lahirkan generasi. Nak lahirkan orang ni muda, Nak Beranak, nikah semua sekali, lahirlah anak tu. Uh -huh. Tapi macam mana kita nak acu anak ni? Uh -huh. Ada hadis Nabi SAW menyebut, anak ibarat, mafum hadis, ma anak ni ibarat seperti lembaran kain putih. Kitalah ibu bapa yang mencorokkan. Uh -huh. Mana ibu bapa di sini, kita boleh stand for kepada kerajaan. Uh -huh. ha, kepada saya sebagai pengurus ekonomi kepimpinan al fatih Macam mana kita nak mencorokkan beli-beli wanis? Sama ada kita corokkan ia kepada Yahudi, uh -huh sama ada kita corokkan ia kepada majusi mm -hmm. nasrani tetapi di situlah kekuatan daripada hadis ini sebenarnya nabi nak suruh pada kita kita yang bertanggungjawab mendidik mencorokkan generasi bilid kepada acuan agama. Bila kita letakkan matlamat kita kepada Allah redha Allah adalah lebih utama daripada segala-galanya. Insya-Allah dia akan datang balik kekuatan kepada kita tu. Meletakkan kekuatan kepada makhluk dia akan hilang. Hmm. Meletakkan pujian daripada makhluk dia akan hilang. Tetapi kalau kita meletakkan kekuatan kita terus kepada Allah insya-Allah dia akan selamat. Jadi begitulah juga kepada program-program kekuatan niat, kesungguhan kita, keazaman kita insya-Allah dalam masa tujuh hari enam malam tu sangat singkat. Bagi saya sangat singkat. PLKN, uh -huh. 3 bulan, nak lahirkan uh, generasi yang mempunyai perwatakan yang hebat, 3 uh -huh. bulan. Kita tujuh hari saja. Tujuh -huh. hari kita nak laksanakan sebaik yang mungkin supaya lahirlah seperti mana yang kita harapkan. Uh -huh. Seperti itu. Dan saya nak setuhlah sedikit sebagai pengakhiran. Uh -huh. Sebagai pengakhiran untuk program-program ini, oleh kerana kita memberikan kepercayaan penuh kepada konsultan uh -huh. untuk mengadilikan program selama tujuh hari dan enam malam. Bagi peserta, ini satu berita saya nak sebut lah mm -hmm. Ataupun satu pengumuman khas saya nak sebut kepada para pendengar Belia, peserta Khususnya kepada peserta lah Yang menyertai program, insyaAllah kita akan <coughs> bagikan reward kepada peserta ni yang bertuah Yang bertuah tu, saya bagi sedikit clue mm -hmm. Peserta ni sekata orang mm -hmm. Dalam sekata orang tu mungkin ada yang terbaik Penilaian akan dibuat sepanjang program Dan peserta yang terbaik insyaAllah rewardnya sangat-sangat berlinat. Apa reward dia? Tunggu faham pada ni. Hmm. Ha, kita nak kabar hari ni insyaallah. Hmm, kita tak mahu tunggu asal kita nak raya. Ha, bukan <laughs> barang-barang reward kita akan bagilah ha, insyaallah. Insyaallah. Baik, itu kata-kata uh, akhir terima kasih dapat diucapkan kepada, di kepada uh, yang berusaha kepada Ustaz Ahmad Mukrim bin Haji Adnan, selaku pengurus Akademi uh, Kepimpinan Al-Fatih yang sudi bertandang ke TVR Iman dan juga mempromosikan program Kiam Suntikan Kepimpinan Belia Negeri Terengganu insya-Allah moga-moga semua yang terlibat dan semua generasi-generasi muda di negeri Terengganu akan menjadi generasi yang hebat sehebat Al-Fatih yang akan memacu negeri ini dalam penuh berkat dan juga sejahtera insya-Allah kita hidup Jangan selesai dengan puji. Jangan pula mati dek keji. Insya-Allah kerja buat kita kerana Allah, Allah akan nilai segala usaha dan keringat yang kita curahkan, tapi manusia akan melihat hasilnya. Tapi kalau kita berusaha kerana Allah pastinya setiap kerja kita kita akan terus rasa renggang dan insya-Allah pastinya membulat tekad lillahi taala itu akan memberi satu kelegaan kepada kita insya-Allah. Terima kasih InsyaAllah. InsyaAllah. kepada Akademi Al Fatih dan juga seluruh para penonton kita yang sudi menyaksikan secara langsung kita pada hari ini insya-Allah dan jangan lupa untuk sama-sama memberi -sama sokongan kepada hasrat yang cukup murni ini yang diinspirasikan oleh yang amat berhormat menteri besar insya-Allah. Jadi uh, setakat ini saja pertemuan kita untuk hari ini insya-Allah yang baik daripada Allah Subhanahu taala yang kelemahan daripada kelemahan diri saya sendiri insyaAllah insyaAllah sehingga kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan masih ingat pada tanggal 23 April 2019 yang lalu saya telah mengumumkan kepada warga setempat iaitu pembinaan jambatan baru di Pulau Kekabu ini Pembinaan jambatan ini akan memudahkan pergerakan pengunjung dan penduduk tempatan ke Pulau Kekabu yang telah pun menjadi satu tarikan pelancong pada waktu ini dengan nafas Bismillahirrahmanirrahim Saya merasmikan Jamatan Baharu Pulau Kekabu Marang Semoga ianya akan memberikan suatu keberkatan dan dirahmati oleh Allah SWT Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan masih ingat pada tanggal 23 April 2019 yang lalu saya telah mengumumkan kepada warga setempat iaitu pembinaan jambatan baru di Pulau Kekabu ini. Pembinaan jambatan ini akan memudahkan pergerakan pengunjung dan penduduk tempatan ke Pulau Kekabu yang telah pun menjadi satu tarikan pelancong pada waktu ini dengan nafas Bismillahirrahmanirrahim Saya merasmikan jambatan baru Pulau Kabu Marang Semoga ianya akan memberikan suatu keberkatan Dan dirahmati oleh Allah SWT